لمبايوع القرآن دكتور دكتور الحاج سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صلَّيت وسلَّمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Muslim-muslimat yang dimulikkan Allah sekalian Alhamdulillah bertemu lagi kita dalam rancangan Lebayung Al-Quran Mudah-mudahan Al-Quran ini menjadi lebayung untuk kita di akhirat Seperti yang telah saya terangkan awal-awal lalu Kepentingan untuk membaca Al-Quran ini menjadikan dia ibadah dalam di hidup kita Jangan Ramadan saja kita mengkhatamkan Al-Quran Habis Ramadan kesemuanya hilang Luput dari ingatan Sedangkan dalam hadis mengatakan Siapa yang tidak membaca Al-Quran Malam ya Al-Quran al Fikuli syahrin maratan Fakadah hajar Al-Quran Siapa yang tidak membaca Al-Quran sekali dalam sebulan Maka sebenarnya dia telah menghijrah atau meninggalkan Al-Quran Quran. kurang tepat untuk kita mengatakan bulan Ramadan bulan khatam Quran, bulan lain bulan faham Quran tak perlu baca Quran ini satu kesilapan. Baik kembali kita kepada ayat 24 dan 25 di surah Rum bagi tuan-tuan kita tafsir bin Katsir turun muka jadi ke-7 muka surat 229. A'udzu billahi minasyaitanir Wa min ayatihi yuriikumul barka khaufan wa tama'a wa yunzilu minas sama'i ma'an fa'yuhi bihil ardh ba'da mautiha. Inna fi dhalika laayatil liqaumin yaqilun. Wa min ayatihi an taquma wal ardh amri thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun sarakallahu al-azim di antara tanda kekuasaannya dia memperlihatkan kepada mukilat untuk menimbulkan ketakutan dan harapan dan dia menurunkan air hujan dari langit lalu menghidupkan bumi dengan air itu sesudah matinya sungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang mempergunakan akalnya dan di antara tanda-tanda kekuasaannya adalah berdirinya langit dan bumi dengan iradahnya kemudian bila dia memanggil mu sekali panggil dari bumi seketika itu juga kamu keluar dari kubur dalam bahasa Arab dia satu bab dalam bab ilmu syarah ni dipanggil sebagai alafu lafu wa nashr macam mana makna alafu lafu wa nashr ni tuan-tuan dia satu bentuk penggunaan pendekatan contohnya saya bacakan kepada tuan-tuan dulu kita pernah bincang surah qasas a'udzubillahi minasyaitanir rajim ayat 73 wa rahmatihi ja'alakum al-laila nahara litaskunu fihi wa min fadli ani ah, tengok ya sini Allah menyebut perkataan al-lail wa nahar malam dengan siang litaskunu fihi untuk kamu mendapat sakinah padanya mendapat ketenangan kamu berehatlah maksudnya wa litabtaghu min fadli dan kamu mencari sekali kelebihan yang dia oleh olehnya. Maknanya disebut kataan al-lail diikuti dengan nahar kemudian fungsi lail dan juga nahar itu dinyatakan berturutan. Ah, ha, ni merujuk kepada al-lafu wa nashr secara muratab. Al-lafu wa nashr menyebut sesuatu benda dengan fungsinya tapi berasingan dalam bentuk yang mengikut tertib. Allah yang menjadikan malam dan siang untuk kamu berehat padanya dan mencari kelebihannya. Mana ada empat perkara di sini. Malam, siang, dua perkara. Kamu berehat perkara ketiga. Kamu mencari rezeki yang diberikan itu yang keempat. Jadi pairingnya iaitu kembarnya kalau kita lihat di sini malam fungsinya untuk berehat siang fungsinya untuk mencari kelebihan bekerja mencari rezeki ha, ni dipanggil sebagai alaf al wa nashru al murattab makna tersusun disebut sesuatu tu kita dapat lihat perkaitan dan fungsinya ada kalanya dipanggil alaf al wa nashr ghairul murattab ada kalanya sebutan satu itu dengan fungsinya atau sifatnya dia tidak tersusun bagaimana ha, contohnya dalam soal isra juga pernah kita bincangkan semasa MCO yang lalu ayat ke-12 a'udzubillahi minasyaitanir rajim famahawna Ayatan laili waja'alna ahata nahari mubshira litabtagu fadlan mir rabbikum w lit'lamu 'adad as hisab kami hilangkan tanda malam dan kami gantikan dengan tanda siang yang mempunyai cahaya yang terang litabtagu fadlan mir rabbikum untuk kamu mencari kelebihan anugerah Tuhanmu rezeki dan sebagainya w lit'lamu 'adad as sinin hisab untuk kamu juga mengetahui bilangan tahun dan juga perkiraan masa perhatikan di sini garu tetap sekali lagi saya ulang kepada tuan-tuan fa kami hilangkan tanda malam Perkara pertama ja'alna ayatan nahari mubsirah li tabtagu fadlan min rabbikum wa ja'alna ayatan nahari mubsirah itu perkara kedua kami jadikan tanda siang itu terang benderang li tabtagu fadlan min rabbikum untuk kamu cari rezeki bagi Tuhan kamu ni perkara yang ketiga nampak tak dan perkara yang keempat Walita'lamu ta'lamu adada sinina wal hisab untuk kamu tahu ketentuan tahun dan juga waktu Perkadarannya kadarnya takdirnya taksirnya ha, begitu jadi maknanya fa mahuna ayatan lail terpisah daripada fungsinya itu walita'lamu ta'lamu adada sinina wal hisab dan ini namanya al wa nashru ghairul muratab mana sebutan satu dengan fungsinya dengan tabiatnya sifatnya itu terasing sedangkan waja'alna ayatan nahri mubsirat tali tabzahu fadlam min rabbikum ini dua perkara disebut bertautan bersebelahan yang tu terpisah ha, ini menariknya bahasa Arab untuk kita belajar di satu aspek dari balaga tuan-tuan di mulia sekalian jadi kita belajar bahasa Arab ni ambil tahulah perkara-perkara namanya balagiatul Quran kerana yang indah itu bahasa tanpa memahami aspek balaga ni kita sukarlah untuk memahami istiaranya majaznya kinayahnya yang terdapat dalam Quran ia ada dengan bahasa yang kita gunakan seharian kita dengan sedikit perbezaan kita pernah belajar bila Allah menceritakan tentang zatnya yang maha mulia yang maha agung itu maka dia menjadikan ia mufrad tapi bila menceritakan tentang ketapannya menceritakan tentang afalnya maka Allah menggunakan dhamir mutakallim bersifat jama' lil azamah untuk menunjukkan keagungan inna nahnu nazalna zikra kami maka lihat ya penggunaan penggunaan Quran yang perlu kita fahami sekali lagi saya terang kepada tuan-tuan dalam ayat ini iaitu disebut oleh Allah khaufan wa ah. ini seperti yang saya katakan tadi dia merupakan satu bab daripada alaf wa nashr iaitu tanda kejadiannya dia menjadikan kilat khawfan kilat itu amat menakutkan kamu wa tama'an dan kamu tamak apa ni tamak apa pula tamak datang kaitannya dengan ayat selepas tu wa yunazilu minas iaitu kamu mengharapkan turunnya hujan ada setengah-setengah negara kita tahu pada hari ini seperti dengan Eropah macam Sweden tu negara yang banyak kilat kilat dikumpulkan dia mengenerate satu pendapatan lah untuk negara mereka dia sudut electricity kerana dapat dikumpulkan dan dia Beri kesan yang tertentu kepada mereka tidak perlu kepada hidrolik air kerana sungai pun mungkin kurang mungkin nak pakai kincir angin pun tidak kuat anginnya maka ini antara nikmat Allah mungkin juga dalam konteks saya ini khaufan wa tamaan itu juga merujuk kepada kilat bukan tamak itu merujuk kepada hujan yang turun sebagai satu nikmat semata-mata bahkan mereka juga perlukan kilat sebagai satu sumber elektrik untuk negara barangkali begitu ini yang pernah kita pelajari di hujung surah fusilat lalu sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayana lahum annahu alhaq kami pasti akan menunjukkan kepada mereka kebenaran ayat Al-Quran ini bahawa apa yang disampaikan dan terdapat dalamnya semuanya merupakan hakikat kebenaran yang tidak akan dinafikan oleh akal manusia yang datang mengikut pada perkembangan masa. Mungkin satu benda yang tidak difahami dengan tepat satu masa dahulu, zaman yang menentukan kefahamannya berlaku lebih baik dan lebih lancar bila mereka melalui detik-detik waktu-waktu yang berkenaan. Baik, perkataan tamak yang telah pun saya huraikan seberzikit dalam kuliah yang lalu, dia merujuk kepada satu benda keinginan terhadap satu perkara yang tidak mudah untuk diperoleh. Contoh contohnya macam hujan kerana hujan ni satu milik Allah mutlak innallaha indahu ilmu sa'a wa yunazilu ghaith. di hujung surah luqman itu Allah menyatakan Allah yang mengetahui kunci-kunci rahsia perkara-perkara ketapannya itu hanya ilmu Allah saja manusia bolehlah ikut pada ini buat cloud seeding contohnya menembak awan dengan tujuan untuk mengeluarkan airnya pada tempat yang tertentu tapi tidak semua yang berhasil dan kerja itu pun bukan murah dan bukannya mudah nampaknya segala perkara ini adalah nikmat yang Allah berikan jadi ayat ni berbincang tentang turunnya hujan kilat dan dia menimbulkan harapan dan juga rasa cemas ia boleh terjadi kepada sesiapa pun baik dia mengetahui tentang sebab-sebab kilat dan proses turunnya hujan atau tidak rasa cemas dan takut ni menjadikan seorang itu tidak terjerumus dalam perkara-perkara yang dinyatakan oleh Allah bagi mereka supaya mereka ni liqaumi ya'aqilun maka dengan sebab pemerhatian mereka apa yang mereka observe itu menjadikan mereka lebih berhati-hati bahawa perkara ini mendatangkan bahaya maka jangan dibuat jadi dengan cara yang demikian kesesuaian perkataan ni kilun itu mengikat seseorang itu jiwanya dan juga tindakannya tabiatnya pelakuannya kontrol dia supaya tidak melakukan perkara-perkara yang akan menjerumuskan dia dalam perkara-perkara yang bahayakan dirinya kemudian ayat ke-25 maksudnya di antara tanda-tanda kekuasaan Allah lagi lah dirinya langit dengan bumi dengan iradahnya kemudian bila dia memanggilmu sekali panggil di bumi ketika itu juga kamu akan keluar dari kubur kamu masing-masing setelah ayat yang lalu menghuraikan banyak bukti yang lahir akibat sistem yang Allah tentukan hasil daripada kebiasaannya, kudratnya sistem kerja raja langit dan bumi sekarang Allah kembali berbicara tentang bukti-bukti kekuasaan Allah yang ditemui dalam kedua ciptaannya ayat ni mengatakan bahawa dan juga di antara tanda kekuasaannya adalah berdirinya perkataan yang digunakan oleh Allah di sini antaqumas sama kita telah pun pelajari dalam surah al-ankabut yang lalu Allah mengajar kita tentang waqimis -salah. dan telah saya uraikan panjang lebar beza di antara iqamatus dengan as-salah ada beza orang yang muqimus dengan orang yang musallin Itu sebab Allah menggunakan kataan fawailul musallin kalau tuan-tuan masih ingat lagi beza daripada daripada penekanan menyuruh untuk mendirikan solat itu beza daripada solat sendiri kerana orang yang salat belum tentu dapat mencegah ini daripada fahsyat dan mungkar dengan contoh-contoh yang telah kita bahaskan pada ayat ke-45 surah al-kabut yang lalu jadi ayat ini menggunakan bentuk yang berbeza daripada ayat sebelumnya iaitu Allah menyatakan antaquma sedangkan frasa ayat yang lalu tidak seperti frasa ini agaknya disebabkan kerana bukti-bukti yang disebut pada ayat yang lalu sifatnya berkesinambungan dari saat ke saat waktu ke waktu berbeza daripada satu waktu kepada yang lain sedangkan bukti ini tunjukkan dalam ini sifatnya mantap kukuh solid jadi dia tidak bersifat tanpa perubahan bukankah keberadaan langit dan bumi dan perjalanan yang tidak berubah sampai waktu sekarang ni kita berada pada bulan Ramadan yang lalu lihat bulan Ramadan datang dan bulan Ramadan pergi dengan datangnya anak bulan berakhirnya bulan masuk bulan yang baru bulan Syawal kerana sistem kerja alam yang Allah tetapkan ni dia tidak berubah dia mantap jadi perkataan taqumu ni datang perkataan qama dan kalau kita lihat dalam kamus al-Quran contohnya al-mufradat oleh al-Imam al, Uri al, al bahawa antara lain dia merujuk kepada satu benda yang sifatnya kesungguhan ketelitian melakukan satu aktiviti itu mengikut kesempurnaan yang telah pun di outline kan ditetapkan untuknya kerana itulah keadaan dan posisi sempurna yang mungkin manusia dapat bekerja dengan baik berdiri dengan betul duduk pun mesti duduk dengan betul maka inilah yang melahirkan satu bentuk kesempurnaan jadi perkara ini terlaksana dengan baik bila semua sistem yang berkaitan mengikut kepada SOP-nya mengikut kepada apa yang telah di outline kan tetapkan oleh Allah untuk ini. Namun demikian ketelitian dalam ketetapan Allah ni dapat kita lihat bila Allah menjelaskan thumma idza da'akum da'wata min al-ardi idha antum takhrujun. Semua itu dalam ketetapan Allah dengan ilmunya Maha Luas kebijaksanaannya. Namun ada setengah-setengah keadaan yang kita dapat lihat bahawa Allah Taala mengubah satu perkara itu tapi dia tidak menjejaskan sistem yang ada. Begini contoh yang boleh saya berikan kepada tuan-tuan. Andai kita ni adalah satu jabatan dan eh? kita ada bajet yang ditetapkan. Setiap bulan kita kena spend katalah sebanyak 100,000. Maka dalam tempo setahun kita akan menggunakan wang sebanyak 1.4 juta lebih kurang begitu tiba-tiba pada satu bulan kita tidak menggunakan bajet diperuntukkan maka di hujung tahun ada kelebihan ada satu yang boleh kita gunakan maka dia boleh mengadakan family day ke boleh beli buku untuk penuhkan pusakaan di jabatan ke boleh mengadakan program tertentu ke boleh bagi bantuan kepada mereka yang susah ke kerana bentukan yang kita ada tu ada kelebihannya ada wang surplusnya tapi dalam kejadian makhluk makhluk Allah yang ditetapkan ni yang dinyatakan sumaira da'akum da'watan min al-ardi antum takhrujun ni sama dengan ayat hujung surah Yasin yang pernah kita bincangkan inama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun kesempurnaan ciptaan Allah SWT ni beza daripada kesempurnaan apa yang kita buat dalam kehidupan yang kita sangkakan sempurna tetapi dari sudut percaturan ni kadang-kadang berlaku -kadang kesilapan ada yang terkurang terlebih dan sebagainya saya nak bagi contoh satu pada tuan-tuan para pendengar ni boleh kat kita buat anjakan paradigma di sini untuk membuat perkaitan tentang sistem yang Allah jadikan tidak berubah dan kalau diubah pun kehendak Allah itu berasaskan kepada kun fayakun saja. Dan kita telah bincangkan di awal surah Fusilat juga. Qala ta'ayna ta'i'in. Bahawa makhluk Allah ni, bila Allah suruh buat satu benda, kami buat dengan penuh ketaatan. Tawa'an au karha. Kami tidak akan dipaksa. Kami melakukan semua yang mu, ya Allah. Tanpa boleh mengubah sistem yang kuletakkan. Tentu kena tak Nabi Yusha' bin Nun? Dulu kita bincang surah Al-Kahfi. Inilah pemuda yang saleh yang telah pun menemani Nabi Musa menjadi pembantunya. Wafatnya Nabi Harun dan Nabi Musa alaihi wasallam maka Allah melantik Yusha' bin Nun ni seorang Nabi dari Bani Israel untuk meneruskan ketapan Allah Allah iaitu bagi Bani Israel masuki Baitul Maqdis. Apa kaitan perkara ini dengan firman Allah di sini? Idza da'akum da'watan minal ardi idza antum takhrujun. Tetapan Allah itu ada kalanya Allah telah berubah tapi di atas sifat rahmat dan juga hikmah yang ditentukan. Ia tidak menjejaskan sistem yang ada. Kisah ini akan saya bawakan kepada tuan sangat menarik kerana ia berkaitan dengan perubahan yang Allah tetapkan pada waktu matahari terbenam maka dilambatkan matahari itu terbenam untuk memberikan kemenangan kepada Nabi Allah Yusha' bin Nun ini cerita ni akan saya bawa dan kuliah akan datang harap harapan kepada tuan-tuan perempuan supaya memanjangkan kuliah ni kepada semua sahabat rakan taulan supaya kita dapat memahami Al-Quran mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaat kalau kita nak menjadi ahli Al-Quran walaupun telah berakhirnya Ramadan menghati memahami Al-Quran itu satu nikmat benarlah kata mereka Alhamdulillah ja'alani min ulama il Arabiyah wa min ulama il Quran Alhamdulillah syukur pada Allah kerana memberi kepada kami peluang untuk memahami bahasa Arab dan memahami Al-Quran Wallahu alam wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته